Alright, next, the last for chapter 6. For this one, I will show you tutorials on POI, point of indifference. Okay, so masih lagi saya ambil soalan December 2019, part 3. For this adalah question number 3B. Okay, so this is the questions. Iris Berhad has the following capital structure: 1.5 million, 1,500,000 debt with annual interest rate of 8%, dan juga 800,000 common stock at par value of RM5 per share. So this is the before the fundraising. So this is the capital structure before the fundraising. Okay, so we are going to check what is the capital structure after the fundraising. Okay, next. So I highlight the fundraising after the fundraising with the blue color. Okay, so the text with this blue color to just let you differentiate between the two. So the company has a secure new project that requires an additional capital of RM2 million to finance the project. Bermakna dia nak raise dana sebanyak 2 juta untuk finance dia punya new project. So the financial manager has the following options to consider. Option 1 adalah issue bonds with 10% coupon rate at par value of 1,000. Option 2 adalah issue new common stock at par value of RM10. So the corporate tax rate adalah 25%. So you are required to compute the earning before interest and tax, which is EBIT, and earning per share at the point of indifference, POI. P, you have to calculate the EPS sekiranya EBIT adalah 350,000 and also at 800,000. So here we go for the A part first. Okay, so earning EBIT and EPS at the POI. So nampak tak dalam soalan ni ada tak preferred stock? Okay, bila kita baca tadi before the fundraising tidak cerita pasal preferred stock. Okay, here we goes for the same after the fundraising also tidak ada pasal preferred stock. So meaning to say for dividend preferred share dalam formula awak itu nanti akan jadi kosong ya, sebab dia tak cerita langsung. So dalam financing mix dia kali ni dia tak ada include preferred stock. Okay, so how to answer? The first one adalah A. Kita kira yang soalan A ini dulu, iaitu at POI. Macam mana? Cari dulu dia punya capital structure sebelum the fundraising lah. Okay, yang asal. Okay, this one. Before the fundraising. So, kita nak tahu berapa interest on debt kat sini dan juga berapa jumlah common stock untuk kita masukkan dalam formula EPS yang persamaan linear tu kan, right? So, kita cari dulu interest on debt adalah kita ambil dia punya debt ataupun bond sebanyak 1.5 million darab terus dengan coupon rate ataupun annual interest rate yang dia dah bagi iaitu 8%. Okay. Mana dapat? This one lah. 1.5 million darab dengan annual interest rate dia sebanyak 8%. So, kita akan dapat interest on debt berjumlah sebanyak 120,000. Okay. Kemudian, kita kena cari jumlah common stock. Okay. Jumlah common stock, kita kena ambil nilai common stock yang dia issue iaitu 800,000 bahagi dengan harga dia RM5 per share. So this question tidak ada sebarang brokerage fee, tidak ada any underwriting fee iaitu flotation costnya. So tak perlu tolak apa-apa. So just ambil terus 800,000 bahagi dengan RM5. Sekiranya ada flotation cost, jangan lupa awak kena minus daripada selling price dia ya. Kalau ada lah. So soalan ni tak ada, boleh bagi direct. Okay, so kita divide for this one 800,000 bagi RM5, awak akan dapat jumlah share sebanyak 160,000 units. Okay, so settle keadaan pertama untuk before the fundraising. So after the fundraising pula,
Okay, pada dana yang dia nak raise adalah 2 juta. So, you kena calculate satu-satu ikut option 1 dan juga ikut option 2. Ini plan dia tadilah, plan 1 dan juga plan 2. Okay, kita tengok option 1. Okay. Option 1, issue bond with 10% coupon rate at par value of RM1,000. Okay. So, interest on bond akan jadi berapa yang dia nak raise adalah sebanyak 2 juta. So, ini adalah jumlah bond yang dia akan raise sebanyak 2 million jugalah. And darab dengan 10% coupon rate dia. So, awak akan dapat 200,000 interest on debt. What about preferred dividend? Tidak ada, tidak wujud. What about common stock? Kenapa tidak ada? Kalau kita tengok option 1, selepas dia nak raise dana, dia cuma cerita pasal bond sahaja. So, tidak ada pertambahan terhadap common stock dia. Okay, untuk option 1 ni. So, untuk number of common stock, none. Okay. Untuk option 2 pula, kita kena tengok dia punya plan dia yang kedua. Mula-mula kita cari interest on debt juga, sama. Kita tengok nombor 2, option 2. Ada tak dia cerita pasal debt? Tidak ada. Hanya cerita pasal new common stock sahaja, kan? So, bermakna untuk option 2 tidak melibatkan sebarang interest on debt, none. Preferred dividend memang langsung tak ada daripada awal lagi. So, number of common stock ada pertambahan ya. Sebab dia nak raise share yang baru. Dia nak raise new common stock iaitu pada kadar par value-nya RM10. So, jumlah common stock kat sini mungkin berbeza lah. So, kita akan ambil jumlah common stock yang fund dia nak raise berapa. Ambil jumlah dana yang dia nak raise iaitu 2 juta. Bahagi dengan RM10. So, dapatlah 2,000 unit share. Okay, untuk after the fundraising, you tak boleh ambil nilai atas ya, yang sebelum ni salah kalau ambil nilai kat sini sebab ini adalah before the fundraising. Okay, so after the fundraising, you mesti cari berapa additional capital yang dia nak raise, which is 2 million. So, the same thing yang 2 million ni lah kita bahagi dengan untuk dapatkan interest on debt dan juga kita nak bahagikan untuk dapatkan common stock. Okay, so this is the combination of data. Okay, saya color the text with a green color. It means that it just for you to check sahaja. Untuk jawapan, biasa kita nak straight yang ni. Ini jawapan yang diperlukan dalam final exam. But this one, I just share dekat sini tentang macam mana you nak combinekan kedua-dua data tadi. Okay, pertama kita tengok option 1. Okay, interest on debt nya berapa? Okay, sebelum fundraising 120,000. Option 1 ada cerita pasal pertambahan bond dan debt, kan? Dia ada cerita tadi. So, that's why you ada 200,000 untuk after the fundraising. So, kena tambah dua ni, combine, tambah, you akan dapat 320,000 untuk total interest on debt. Okay, itu untuk option 1. Preferred stock tak ada. Jumlah common stock pula, memandangkan dalam option 1 tadi, dia tidak berlaku sebarang pertambahan terhadap common stock. So, kita ambil jumlah common stock yang lama, iaitu before the fundraising, 160,000. Okay. Kenapa saya senaraikan macam ni? Senang untuk awak include dalam formula nanti. Okay. Untuk option 2 pula, untuk interest on debt, of course dalam plan kedua tadi dia tidak cerita apa-apa pasal pertambahan terhadap bond dan debt. So, kita boleh ambil interest on debt yang lama lah sebelum the fundraising iaitu 120,000. Preferred stock memang tidak ada, tidak wujud. Number of common stock pula adalah kita ambil 160,000 kena tambah dengan 200,000. Kenapa? Sebab dalam option 2 dia dah mention dia nak raise new common stock kan, right, at par value RM10 tadi. So, you dapat 200,000 share dia tadi. So, kena tambahlah dengan jumlah share yang sebelum fundraising. So, you akan dapat jumlah unit share sebanyak 360,000. So, dah senang, semua dah ada. So, kita include dan ganti dalam formula ni. So, this equation. Okay.
EPS 1 dan EPS equals to EPS 2. So includekan balik. Cuma EBIT kita tak tahu. So EBIT minus untuk plan 1 total interest on debt 320,000 darab 1 tolak tax rate 25%, 0.25 lah. 1 tolak 0.25 tolak 0 untuk DPS tidak wujud. So bahagi dengan 160 jumlah share untuk plan 1 option 1 Tadi kan awak dah senaraikan this one. Okay, jumlah share dia 160,000. Untuk EPS tu EBIT tak tahu minus 120,000 iaitu jumlah interest untuk option 2 yang ni. Okay. Darab dengan 1 tolak tax rate 1 tolak 0.25 tolak 0 sebab DPS tidak wujud untuk preferred share bahagi dengan 360,000. So equation ni awak kena darab dekat tengah ni dulu, settlekan yang tengah ni. 1 tolak 0.25. Okey. So awak akan dapat 0.75 kan. Okey. So 0.75 kat tengah ni. 0.75 ni lah yang kita akan darab dengan EBIT ni kan. EBIT 1 ni ini sebagai 1 lah, 1x lah kononnya. Okay, darab jumlah ni. Dan 320,000 pun darab jumlah ni kan. Settlekan yang ni dulu. Okay, settlekan yang ni dulu. Right. So, jadi 1 EBIT tadi darab dengan 0.75. Awak dapat 0.75 minus 320,000. Awak darab dengan 0.75. So, dapat 240,000. So, terus bahagi dengan 160,000 lah. Sebab yang ni kosong kan. Okay. Untuk belah kanan pula sama. Yang ni pun jadi 0.75. So EBIT darab 1 EBIT darab 0.75 awak dapat 0.75 EBIT. Okey, 120,000 awak darab dengan 0.75 kat sini awak dapat 90,000. Terus bahagi dengan 360,000 sebab kat sini pun kosong kan. Okey. So equation dah jadi macam ni. Cuba settlekan. Kalau saya akan bawa kita nak settlekan yang per 160,000 dengan per 360,000 ni nak hapuskan. So 160,000 ni saya akan bawa ke kanan. Okay. Dan tinggallah 0.75 EBIT dengan tolak 240,000 belah kiri. So belah kanan. Okay, 160,000 bahagi 360,000. Saya ambil 4 decimal places supaya dapat jawapan yang hampir nombor genap. Okay, kat bawah ni. Right, kalau awak ambil 0.44, awak akan dapat 477 something. So, tak nak lah. So, kita nak hampir nombor genap kat sini. So, 0.4444, okay, iaitu 160,000 bahagi 360,000. So, dapat ni, right. Dan sambung equation yang tadi, 0.75 EBIT tolak 90,000. Okay, belah kiri kekal sama lagi. Belah kanan ni selesaikan dulu. Selesaikan equation ni. Which is this one. Awak selesaikan. So, dapatlah macam ni. 0.3333 EBIT tolak 39996. Okay. So, bila dah jadi equal macam ni, kita selesaikan. Which is belah kiri ni kita buat tinggalkan EBIT. Yang lain tu bawa ke kanan. So, awak akan dapat 0.4167 EBIT equals to 200,004. So, EBIT berapa? Bahagi 200,000 ni bahagi dengan 0.4167. Awak akan dapatlah EBIT dia sebanyak 480,000. Okay. So this is the way we calculate the EBIT untuk POI. So POI EBIT dekat sini adalah sebanyak 480,000. So settle untuk A. Untuk menjawab soalan B, ini lain pula. Okay, so kita kena substitute 480,000 tadi dalam, kita kena substitute 350,000 dan 800,000 tadi ke dalam EBIT punya formula tadi. Okay, so yang tu kita calculate in the next video.